Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid Cikgu Syah. Bertemu lagi kamu dengan saya, Cikgu Syah, pada hari ini, hari Isnin, 17 Mei 2021 dalam subjek Bahasa Melayu. Hari ini kita akan mempelajari unit 4, Rakan Sekelas. Baiklah, apa yang akan murid pelajari hari ini? Hari ini kita, murid-murid satu inovatif akan mempelajari kemahiran mendengar dan bertutur. Standard pembelajaran kita hari ini ialah 1.1.2 dalam kurungan 1 Roman. Jadikan murid-murid, dalam setiap pembelajaran mesti kita ada objektif yang ingin kita capai. Hari ini, di akhir pembelajaran, murid akan dapat mendengar dan memberikan respons terhadap soalan. Respons tu sama dengan jawapan. Apakah tugasan murid hari ini? Kamu berminat untuk teruskan tugasan? Ya, tahniah. Jadi, ambil buku teks Bahasa Melayu, buka muka surat 22, kemudian lihat dialog berkenaan. Sila pilih seorang kawan baharu dan isikan maklumat mengenai kawan baharu berdasarkan dialog muka surat 22. Kamu perlu berlakon, rekod video atau audio lakonan bersama dengan ahli keluarga. Kemudian, hasil rekod itu sila hantar ke Telegram PDPR Bahasa Melayu 2021. Ingat tau murid-murid, setiap video yang kamu hantar, Cikgu Syah akan nilai sebagai hasil kerja kamu untuk Cikgu Syah berikan tahap penguasaan untuk PBD ataupun pentaksiran bilik darjah. Jadi, jangan lupa hantar tau. Cikgu Syah terangkan lagi sekali. Sila buka buku teks muka surat 22, lihat tajuknya unit 4 Rakan Sekelas. Kemahiran kita hari ini ialah mendengar dan bertutur. Baiklah, tajuk kecil kita ialah kawan baharu. Setiap kamu mesti ada kawan, betul tak? Ha, jadi apa yang kamu kena buat? Tengok tu. Dekat dalam muka surat 22, ada borang biodata murid, kan? Jadi, dekat atas tu, tulis SK Taman Muhibah Tanjung Malim Perak. Ha, Cikgu Syah nak awak ubah. Tulis SK Taman Johor Jaya 3. Kemudian, tuliskan borang biodata murid. Kemudian, tuliskan nama murid. Ha, nama murid ni bukan nama kamu. Jadi, tuliskan nama kawan baharu kamu pandai. Okey, nama murid ialah nama kawan baharu. Tarikh lahir kawan baharu kamu, alamat dan bilangan adik-beradiknya. Lepas kamu dah tulis borang biodata murid kawan baharu kamu, kamu perlu melakonkan dialog seperti dalam gambar ini. Contohnya, nama kawan baharu Cikgu Syah ialah Siti. Okey, lihat bagaimana Cikgu Syah berlakon. Ini kawan baharu kita, namanya Siti. Apa khabar Siti? Kamu tinggal di mana? Kabar baik, terima kasih. Saya tinggal di Taman Johor Jaya. Adik-beradik kamu berapa orang? Saya mempunyai 4 orang adik-beradik. Tarikh lahir kamu pula bila? Oh, saya lahir pada 18 Julai 1990. Terima kasih. Seperti itulah lakonan kamu, rekodkan dan hantar kepada Cikgu Syah. Baik, tamat sudah pembelajaran kita hari ini. Murid-murid, jangan lupa tau, hantar tugasan, rekod video atau audio itu ke Telegram Bahasa Melayu Tahun 1 Inovatif. Jika kamu ada sebarang masalah, ada apa-apa pertanyaan, boleh WhatsApp Cikgu Syah atau mesej Cikgu Syah ya. Okey, terima kasih. Bye.